Semizah di Angkasapuri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Penerbitan buku siri Undang-undang Kanun Tanah Sarawak dengan penjelasan akan membolehkan pengamal undang-undang termasuk pentadbir tanah untuk memahami sistem pentadbiran tanah dan undang-undang yang berkaitan dengan tanah di negeri ini dengan lebih mendalam. 22. Ketua Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Haji Adenan Satim berkata penerbitan ini perlu kerana undang-undang di negeri ini bukan sahaja melibatkan kanun tanah tetapi gabungan sistem toleransi dan sistem tanah hak adat bumi Putra yang rumit. Justru jelasnya penerbitan buku tersebut akan memudahkan pengamal undang-undang dan mereka yang berkaitan memahami dengan jelas kanun tanah, prinsip dan dasar tanah negeri ini. Datuk Patinggi Tan Sri Adenam berucap pada majlis perasmian buku tersebut di Dewan Undangan Negeri Petrajaya Kuching. Katanya kerajaan negeri akan terus memastikan undang-undang negeri tidak menghalang perkembangan pembangunan kemajuan ekonomi negeri. Kanun Tanah Negeri Sarawak sangat unik kerana ia melalui banyak proses bermula sejak zaman penjajahan sehingga sekarang selain dipengaruhi oleh adat rusam dan cara hidup tradisional masyarakat pelbagai kaum. Kanun Tanah Sarawak juga telah melalui beberapa pindaan sejak ia diperkenalkan pada 1 Januari 1958 tetapi belum lagi disemak di bawah Akta Penyemakan Undang-undang Ordinan 1993. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Cawangan Negeri Sarawak akan terus mempergiat usaha penguatkuasaan pelaksanaan GST menerusi Ops Catut yang bermula sejak April lalu bagi memastikan rakyat tidak terpedaya dan tertipu dengan pelaksanaan cukai tersebut. Menurut Timbalan Pengarah KPDNKK Sarawak, Abdul Hafiz Abdul Rahim, sehingga Kamis lepas pihaknya telah memeriksa 80,103 premis perniagaan dengan 371 kes telah direkodkan di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan melalui Ops Catut. Daripada jumlah itu, sebanyak 51 notis telah dikeluarkan melibatkan rampasan bernilai sejumlah RM75,681. Kuching telah mencatatkan jumlah kes terbanyak iaitu 132 kes dengan 35 notis dikeluarkan manakala Kapit hanya merekodkan sebanyak 7 kes dengan tanpa sebarang notis dikeluarkan. Di samping pelaksanaan Ops Catut secara berterusan, KPD NKK Sarawak turut mengeluarkan sejumlah 152,800 naskah buku panduan harga penggunaan Zon Sarawak yang bertujuan untuk membantu pengguna berbelanja secara berhemah. Buku tersebut akan diedarkan ke kawasan bandar dan luar bandar di seluruh negeri melalui pejabat daerah, pejabat pendidikan, sekolah-sekolah, ketua-ketua kampung serta persatuan-persatuan. Kita juga mengedarkan untuk uh, memberi sebab ramai eh, masyarakat di Sarawak ini dapat membaca uh, buku panduan harga eh, bagi zon Sarawak ini untuk kita apa, memberi uh, pendidikan dan juga memberi pengetahuan tentang bagaimana untuk berbelanja secara berhemah dan sebagainya. Dalam pada itu, KPDN KK turut menyediakan aplikasi telefon pintar MyKira GST yang membolehkan pengguna membuat semakan segera ke atas impak GST terhadap harga barangan dalam julat. Sekiranya harga barangan yang disemak di luar julat yang dibenarkan oleh KPDN KK, pengguna boleh terus membuat e-aduan menerusi aplikasi tersebut. Abdul Hafiz Abdul Rahim turut berharap buku panduan harga pengguna dan aplikasi MyKira GST ini akan dapat membantu rakyat dalam membuat perbelanjaan yang lebih berhemah berikutan pelaksanaan GST. Seramai 80 orang pesakit di Hospital Serian hari ini menerima sumbangan berupa barangan penjagaan diri serta barangan mainan untuk pesakit di wad kanak-kanak. Sumbangan yang disampaikan oleh Menteri Sumber Manusia Datuk Sri Richard Ryo Jaim serta isteri adalah dari kementerian tersebut dan agensi di bawahnya serta Persatuan Suri dan Anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia, Puspanita. Menurut beliau, program tanggungjawab sosial korporat itu bagi mengeratkan lagi hubungan antara warga kementerian itu dengan rakyat. Mengenai penambahbaikan hospital itu, beliau yang juga ahli parlimen bagi kawasan Serian memberitahu memang sudah ada perancangan bagi naik taraf hospital berkenaan termasuk pembinaan sebuah klinik kesihatan. Jelasnya penambahbaikan itu bagi membolehkan hospital berkenaan yang menerima 280 orang pesakit luar sehari memberi perkhidmatan lebih berkesan. Pada majlis itu beliau turut mengumumkan peruntukan ground project luar bandar bagi kelab hospital itu berjumlah RM15000 untuk melaksanakan aktivitinya. Pusat Pengajian Pra University PPPU Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS memainkan peranan penting dalam menyedia dan membentuk modal insan yang holistik dalam kalangan pelajar. Menurut Naik Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi, ini memandangkan PPPU merupakan satu saluran lonjakan bagi pelajar untuk meneruskan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Justru beliau mahu para pelajar menyingkirkan sikap negatif sambil lewa serta tidak bertanggungjawab selain memanfaatkan ilmu sepanjang berada di PPPU. Beliau berucap pada Majlis Amanat Naib Chancellor dan Lafaz Ikra Pelajar Baharu PPPU Unimas di Kota Samarahan. Pada majlis itu, seramai 916 pelajar bagi program asasi sains hayat dan asasi sains fizikal melafaz ikral sebagai pelajar Unimas. Baiklah, saudara setakat ini dahulu sumbangan berita dari Cerau untuk Lintas langsung Nasional 5 Petang News. Terusnya kita bersama Miza di Angkasa Puri.